Dalam video ini aku akan berkongsi 7 industri yang dijangka akan lumpuh selepas COVID-19 nanti. Jom kita mula sekarang. Apa khabar semua? Channel ini aku buat khas untuk korang yang nak berjaya dalam YouTube. Aku akan berkongsi segala tips, teknik dan strategi yang berkesan untuk kembangkan korang punya channel. Dalam channel ini juga aku akan berkongsi tips-tips perniagaan dan lain-lain yang berkaitan dengan dunia perniagaan macam kewangan, hartanah, kredit kad dan segala-galanya. Jadi bagi korang yang pertama kali tengok channel ni, aku harap korang boleh subscribe dekat button dekat bawah tu. Kalau korang tengok dalam internet, kalau korang tengok dalam berita, wabak COVID-19 ni akan meninggalkan kesan yang amat teruk kepada banyak industri dekat dalam dunia ni. Industri-industri yang aku akan kongsi ni adalah industri yang banyak menyumbang kepada ekonomi sesebuah negara. Jadi mungkin selepas COVID-19 ni, industri-industri ni semua akan lumpuh, akan terus tak berjalan. Bukan untuk masa yang sekejap, mungkin makan bertahun untuk diorang naik semula. So bagi korang yang bekerja dalam industri-industri yang aku akan kongsi ni, aku rasa korang kena bertabah ataupun cuba untuk mencari alternatif lain untuk menjana pendapatan untuk keluarga korang. So dalam video ni aku akan berkongsi 7 industri yang akan lumpuh selepas wabak COVID-19 ni. Jom kita mula sekarang. Industri pertama, pelancongan. Kenapa aku cakap pelancongan? Seperti yang kita tahu, semua negara dalam dunia ni dah mengamalkan closed door policy. Maknanya dia orang tak menerima lagi pelancong daripada luar negara. Jadi impact daripada closed door policy ni, banyak industri pelancongan akan tutup. Terutamanya hotel, airline, pusat rekreasi, travel agent dan banyak lagi. Ini juga termasuk perniagaan yang melibatkan percetakan corporate gift, merchandise untuk pelancong-pelancong. Industri kedua, cruise ship ataupun kapal pelayaran mewah. Kenapa aku cakap cruise ship ataupun kapal pelayaran mewah ni? Kalau korang tahu, cruise ship ni dia boleh masuk 2-3 ribu orang pada satu masa. Dan kalau korang nak tahu, dalam kabin penginapan tu dia orang pakai aircon. Kemungkinan besar orang kat dalam kabin ni semua akan menghirup udara yang sama, tinggi. So ini akan mendedahkan gas kepada wabak COVID-19. Industri ketiga, airline ataupun penerbangan. Seperti yang dimaklumkan dalam berita itu hari, Malaysian Airlines pun dah mula goyang, AirAsia pun dah mula goyang. Industri yang bernilai berbilion ringgit ni akhirnya akan lumpuh sebab tak ada orang dah yang akan sibuk beli tiket kapal terbang untuk fly ke luar negara. Ini akan menyebabkan banyak staf-staf penerbangan ni akan diberhentikan kerja. Industri keempat, retail ataupun dalam bahasa Melayu peruncitan. Kenapa aku cakap peruncitan? Sebab apa? Bila COVID-19 ni orang dah tak keluar rumah, orang pun dah takut nak pergi kedai. Orang nak pergi kedai kalau nak beli, kalau tak ada keperluan untuk beli barang yang penting, orang tak akan keluar. Orang lebih prefer shopping online. Ini adalah untuk mengelakkan kontak rapat antara orang lain di sekitar mereka. Jadi bagi industri ni kebanyakannya akan mula shift, bertukar kepada online dan mereka akan mengurangkan staf yang berada di kedai. Barang-barang banyak akan diletakkan di platform-platform online macam Lazada, Shopee, eBay, Amazon dan lain-lain. Industri kelima, outdoor entertainment. Ini termasuk majlis kahwin, majlis kerajaan, majlis keagamaan dan juga kenduri kendara ataupun open house dan lain-lain. Industri keenam, recreation dan fitness center. Ini termasuk gym, mungkin pusat jogging awam dan lain-lain yang berkaitan dengan industri itulah. Akhir sekali, industri ketujuh, oil and gas. Kenapa aku cakap oil and gas? Sebab apa? Bila orang dah tak keluar rumah, orang dah jarang guna kereta. Bila orang jarang guna kereta, orang dah kurang beli minyak. Bila orang jarang isi minyak, harga minyak akan jatuh. Bila harga minyak jatuh, akan hilang sumber pendapatan. Bila hilang sumber pendapatan, hilang juga sumber pekerjaan bagi orang-orang yang bekerja dalam bidang oil and gas. Ini termasuklah stesen minyak, bengkel servis kereta dan lain-lain bisnes juga yang berkaitan dengan otomotif. Sebab bila orang dah jarang guna kereta, orang akan mula jarang untuk pergi servis kereta diorang. Itu sahaja perkongsian aku untuk kali ni. Macam biasa, perkongsian ni adalah pendapat peribadi aku. Kalau korang rasa ada lagi industri-industri yang korang rasa akan terlibat dengan wabak COVID-19 ni, korang boleh komen dekat bawah. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, aku nak minta korang like, tinggalkan komen, share video ni dan juga jangan lupa subscribe. Sampai kita jumpa lagi dalam video aku yang akan datang.